Okey, untuk perkongsian kita kali ini, jom kita selami satu cerita yang sangat indah. Tajuknya, Budak Lelaki yang Melihat Musim. Ini, ini bukan sekadar cerita biasa, tapi satu kisah tentang cara kita memandang dunia dari sudut yang sangat-sangat berbeza. Kita mulakan dengan satu petikan yang wow, sangat mendalam yang sebenarnya diambil dari penghujung kisah ni. Bunyinya, segala puji bagi mata yang melihat. Apa maksud sebenar di sebalik pujian ni? Sabar dulu sebab petikan ni sebenarnya membuka satu persoalan yang lebih besar. Ha, inilah persoalannya. Betul ke penglihatan sejati tu cuma apa yang mata kasar kita boleh nampak ataupun ada sesuatu yang lebih dari itu? Untuk faham semua ni, jom kita kenal watak utama dalam cerita ni. Okey, watak utama kita namanya Basri, seorang budak lelaki yang istimewa. Dia dilahirkan buta. Jadi cuba kita bayangkan sekejap dunianya tak dibina dengan apa yang dia nampak, tapi dengan deria-deria yang lain. Contohnya macam ni. Dia kenal kasih sayang ibu dia bukan dari senyuman atau pelukan yang dia nampak, tapi dari bunyi suara ibunya. Setiap panggilan, setiap kata-kata lembut tu, itulah cara dia rasa disayangi. Bukan setakat dengar, tapi dia betul-betul rasa sama juga dengan ayah dia. Dia tahu bila ayah dia ada dekat situ melalui bau. Satu bau yang sangat khas yang buat dia rasa selamat dan tenang. Jadi, walaupun dia tak boleh melihat, dunia dia sebenarnya sangat kaya tau. Penuh dengan bunyi dan bau yang menghubungkan dia dengan sebuah orang yang dia sayang. Dan Basri ini, dia punya rasa ingin tahu tu kuat betul. Orang akan cerita pada dia pasal daun yang hijau, bunga yang warna-warni. Dia dengar je, bila dia pegang buah macam cherry atau apricot, dia mesti akan tanya, macam mana eh? buah ni boleh tergantung dekat pokok? Dia nak tahu sangat macam mana rupa dunia fizikal ni. Okey, sekarang cerita ni sampai ke satu titik perubahan yang pertama dalam hidup Basri. Satu hari, nenek dia meninggal dunia. Dan peristiwa ni buat Basri tertanya-tanya satu soalan yang paling besar dalam hidup. Mana dekat Allah? Jadi dia pun pergilah jumpa datuk dia dan datuk dia dengan sangat lemah lembut terangkan pada dia konsep kematian. Datuk dia kata, Kematian ni ia bukan sesuatu yang menakutkan. Ia macam satu tidur yang sangat-sangat lena. Datuk dia jelaskan lagi perjalanan lepas tidur lena tu. Macam ni, mula-mula kita tidur. Jasad kita pula macam benih yang ditanam dalam tanah. Dia menunggu. Tunggu apa? Tunggu untuk dibangkitkan semula pada satu hari nanti. Dan kalau kita jadi orang yang baik, ganjarannya adalah kebahagiaan yang kekal abadi di syurga. Lepas tu, datuk dia kongsikan satu janji yang sangat istimewa ni dengan Basri. Dan bila Basri dengar, hati dia terus rasa gembira sangat. Tiba-tiba, kebutaan dia tu bukan lagi satu kekurangan, dia nampak ia sebagai satu ujian yang ada ganjaran yang sangat indah menanti. Terus berubah cara dia pandang diri dia. Tapi, cerita ni tak berhenti kat situ. Ada lagi satu titik perubahan yang besar. Tiba-tiba tersebar berita ada seorang doktor dekat bandar yang boleh buat satu pembedahan ajaib yang mungkin boleh pulihkan penglihatan Basri. Bayangkanlah saat tu, pembedahan berjaya, balutan mata dibuka dan buat pertama kali dalam hidup dia Basri boleh melihat. Dia nampak cahaya, dia nampak senyuman dekat wajah mak ayah dia. Dia nampak pokok-pokok yang hijau, burung terbang, dunia yang penuh warna, sesuatu yang dia tak pernah dapat bayangkan sebelum ni. Dan tentulah kan, Sebagai seorang budak, bila dia nampak semua keindahan tu, dia fikir, wah, dunia ni memang ajaib. Mesti ia akan macam ni selama-lamanya. Satu sangkaan yang sangat suci. Tapi, kegembiraan yang dia baru jumpa tu akan diuji. Sebab dunia ni kan ada musimnya. Dan bila musim mula berubah, dunia Basri pun mula berubah. Di sinilah konflik sebenar cerita ini bermula. Musim bunga dan panas dah berlalu. Sekarang masuk musim luruh. Basri jadi keliru. Kenapa daun yang hijau dan segar tu tiba-tiba jadi kuning, lepas tu gugur? Kenapa burung dan rama-rama semua hilang? Dunia yang dia baru kenal sebagai dunia yang hidup, yang meriah, sekarang nampak macam sakit, macam nazak. Hati dia mula rasa sedih dan tertanya-tanya. Dan kemuncaknya adalah bila salji turun putih je semua. Bagi kita mungkin nampak cantik. Tapi bagi Basri, dia rasa dunia yang baru dia jumpa dan sayang tu dah mati. Dah hilang. Dibungkus dalam kain kafan putih. Dia fikir, habislah. Semua keindahan tu dah tak ada lagi untuk selamanya. Tapi, dari rasa putus asa inilah, Basri akan jumpa satu kebenaran yang jauh lebih mendalam. Jom kita tengok macam mana cerita ni sampai ke penyelesaiannya. Masa terus berjalan. Salji yang tebal tu mula cair. Hujan pun turun membasahi bumi dan perlahan-lahan satu keajaiban berlaku di depan mata dia. Pokok-pokok yang tadinya togel mula bertunas. Burung-burung yang hilang datang balik berkicau. Dunia hidup semula. Musim bunga kembali lagi. Bila Basri nampak semua ni, tiba-tiba satu soalan besar muncul dalam fikiran dia. Kejam. Kalau dunia ni boleh mati waktu musim sejuk dan hidup balik waktu musim bunga, macam mana pula dengan manusia? terus dia teringat apa yang Datuk dia cakap dulu pasal benih, pasal kebangkitan dan klik. Semuanya mula masuk akal. Saat itulah dia faham. Dia sedar yang mati itu bukan bermakna lenyap. Sebab kalau betul ia lenyap, musim bunga tak akan datang balik lepas musim luruh kan? Musim sejuk itu bukan pengakhiran. Ia cuma satu fasa rehat sebelum hidup semula. Dia akhirnya nampak kaitan yang sangat mendalam antara kitaran alam dengan kitaran hidup kita sendiri. Pemahaman baru ni bagi dia satu ketenangan yang luar biasa. Dia faham sekarang. Dia yakin yang dia akan jumpa balik nenek dia. Bukan dengan mata di dunia ni, tapi nanti di satu musim bunga yang kekal abadi. Di syurga. Dan Basri kongsikan apa yang dia belajar ni dengan orang-orang kampung. Semua kagum dengan kebijaksanaan dia. Mereka sedar budak ni bukan setakat boleh melihat dengan mata, tapi dia juga boleh melihat dengan hati. Dan masa itulah mereka semua memuji dia. Dan kita kembali ke petikan awal tadi. Segala puji bagi mata yang melihat. Sekarang, kita fahamkan maksudnya. Jadi, apa yang kita boleh belajar dari kisah Basri ni? Mungkin ini, kadang-kadang kita kena lalui musim sejuk dalam hidup, kegelapan, kesusahan, barulah kita betul-betul boleh hargai musim bunga yang datang lepas tu. Cuba kita fikirkan sejenak, dalam hidup kita sendiri, apakah agaknya musim sejuk dan musim bunga kita dan apa hikmah yang tersembunyi di sebalik setiap kitaran tu?